أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير Sadaqallahu'l-Azim Lillahi mafis samawati wa mafil ardi Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi adalah kekuasaan Allah belaka Wa intubdu mafi anfusikum autufuh Dan jika kamu melahirkan apa yang ada dalam hati kamu atau kamu menyembunyikannya Yuhasibkum bihillah Nescaya Allah akan menghitung dan menyatakannya kepada kamu fayaghfiru liman yasha kemudian dia mengampunkan bagi sesiapa yang dikehendakinya wa yu'adzibu man yasha dan dia menyiksa sesiapa yang dikehendakinya yakni menurut undang-undang dan peraturannya wallahu ala kulli syaiin qadir ingat Allah amat berkuasa atas setiap sesuatu ayat ini kita baca ini. ayat yang ketiga sebelum akhir ayat-ayat yang merupakan penutup bagi surah al-baqarah Surah Al-Bukhara, surah yang terpanjang Dalam Al-Quran, ayat menyatakan Lillahi fis samawati Wa ma al-ardi, kepunyaan Allah Yang ada di langit dan di bumi Kepunyaan Allah, artinya miliknya Milik Allah, kepunyaan Allah Artinya petadbirannya, petadbiran Allah Kepunyaan Allah, artinya Artinya uh, Memerintah padanya Merintah, mentadbir, milik Semuanya ini, kepunyaan Allah Segala yang ada di langit dan yang ada Di dalam, maafi di dalam langit dan di dalam bumi termasuklah manusia yang merupakan sebiji debu saja manusia berbanding dengan dengan alam lain alam langit dan bumi alam yang ada dalam langit dan bumi setakat yang manusia tahu dan yang manusia tak tahu pun banyak lagi jadi kalau begitunya manusia tak disebut di sini dia tidak katanya bagi Allah kepunyaan Allah semua manusia manusia kecil Kecil sangat manusia ini yang ada di dalam langit dan dalam bumi semuanya kepunyaan Allah. Malah pada Allah Subhanahu Wa Taala sama saja makhluknya yang ada dalam langit dan bumi ini manusia dengan dengan dengan, semut semut semu tidak lebih kecil daripada manusia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau begitu manusia seharusnya tidak rasa sombonglah dengan dengan kepandaian, dengan ilmu, dengan harta kekayaan yang ada padanya, dengan kebijaksanaannya tak payah. Tak payah kalau setuju pandai sebab semuanya itu kepunyaan Allah subhanahuwataala, Kepunyaan Allah. Jadi bila kepunyaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidaklah tidak tidak sepatutnya manusia serah kepada Allah semuanya, serah kepada Allah hukumnya. Hukum terima hukum Allah Kepunyaan Allah arti tadbirannya. Kepunyaan Allah artinya mengakui bahawa semuanya ini hak Allah manusia. Manusia dalam harta ini seperti yang kita sebutnya dalam prinsip ekonomi Islam. Mustakhlafu nafil ard. Mustakhlafu nafihi. Manusia ini hanya wakil Allah untuk menjalankan, untuk untuk melaksanakan perintahnya. Perintah yang berupa, berupa taklif, berupa ibadat, Berupa harta, berupa apa pun Manusia hanya wakil saja Itu artinya kepunyaan Allah Kepunyaan Allah yang ada di langit, yang ada di bumi Yang ada di langit, malaikat Malaikat, kepunyaan Allah Malaikat Allah Yang ada di bumi, manusia Dan selain daripada manusia dan malaikat yang memikul beban taklif ini Allah SWT mempunyai tentera dia Tentera tentera ini jangan siapa melawan tentera Allah Subhanahu Wa Taala dia akan dia akan dia akan uh, lingkup tentera Allah langit tentera Allah uh, tentera Allah angin angin laut sungai gunung berapi macam-macam gempa bumi ini semuanya ini kesan ataupun tentera-tentera uh, Allah semuanya dan tentera Allah ini bila digerakkannya pasti menang لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدو ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله jika kamu tubdu kamu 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 lahirkan tubdu maknanya kamu buka kamu lahirkan kamu zahir kamu nyatakan apa yang ada dalam hati kamu kita nyatakan kita tunjuk dalam hati kita ada yang kita ada yang kita sembunyikan kita tak beritahu kepada seorang barang tu kalau disembunyikan berdosa berdosa ada benda berdosa dalam dalam tapi masih pada peringkat peringkat mana peringkat bisikan hati peringkat lintasan tapi tak cantik barang tu kita sembunyikan Quran menyatakan sama ada kamu sembunyi ataupun kamu lahirkan yuhasibkum billah yuhasibkum tu hakika tu hakika yang kita yang masih duduk masih dalam rancangan masih dalam cita-cita masih dalam azam masih masih tidak tetap dia datang pergi datang pergi tapi belum lagi azam tu hakikah hakikah sama ada yang besar ataupun yang kecil yang besar kita kita sembunyikan persakian kita yang, yang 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 kecil yang kecil kita sembunyikan ataupun yang besar kita ubah fakta dalam persakian, dalam keterangan kita ubah keterangan yuhasitkum bihidan tuhan tahu sebab milik dia dan tuhan akan kira dosa pahalanya hakikah <tuh> Sesetengah para sahabat apabila ayat ini diturunkan, mereka segera pergi berjumpa Nabi dan melutut di hadapan Rasulullah. Ya Rasulullah, kata mereka, kami kami terima dan kami lakukan apa yang kami boleh buat. Kami boleh semayang, kami boleh puasa, kami boleh zakat, kami boleh... Kami lakukan Alhamdulillah Tapi ada perkara-perkara yang kami tak boleh lakukan Kami tidak boleh menguasai apa yang terlintas pada hati kami kami tidak boleh. Kami tidak boleh kawal perkara-perkara buruk yang datang. Yang datang. Dia datang, dia dia pergi. Apakah ini ini merupakan dosa dan pahala yang terhitung dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala juga? Sebab ayat ni menyatakan wa in kalau kamu zahirkan wa au atau kamu sembunyikan yuhasibkum billah Tuhan kira dosa pahala. Tuhan kira. Jadi para sahabat asaduka cita kalau macam tu, macam itu kami tak boleh buat apa. Nabi kata begini, kamu jangan cakap banyak dalam perkara ni. Kata sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami patuh. Cukup setakat itu. Ayat tu tetap ayat Quran. Ayat Quran kata yuhasibkum billah tuan kira tetap dia kira. Tapi kamu kata patuh, kami patuh dan kami dengar. Jangan kamu jadi seperti umat terdahulu mereka kata sami'na wa asayna. Kami dengar dan kami derhaka. Nabi kata aku tak mahu situ, Tak mahu. Dengar saja sami'na wa ata'na. Baliklah mereka. Mereka pun Nabi kata macam mana? Nabi kata kamu baca ayat ni. Bacalah ayat ni. Ayat mana? Ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi hingga sampai tiga ayat berikutnya ni nak amanar rasul bima unzila ilaika min rabbih ilaihi min rabbih sampai kepada la ilaha illallah. Ini baca baca. Mereka pun balik dan mereka baca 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 hingga sebati dengan hati mereka selepas daripada tu turun ayat pulaknya ayat la yukallifullahu nafsan illa us'aha, ayat penutup yang terakhir surah Al-Baqarah ini mereka balik baca bila balik balik mereka baca sebati dengan jiwa mereka sebab tu kita pun kita baca ni kita baca ni sebagai wiri lepas mayang dan Nabi pun Nabi suruh baca ni, dua tiga ayat yang terakhir ni, barang siapa baca baca, dia akan selamat, selamat, aman daripada gangguan syaitan tak, tak Nak baca lah. Baca. Dalam tahlil, Dalam tahlil, Orang baca. Mereka ambil daripada lillahi ma'afis samawati. Lepas mayat. Dia baca amanah rasulullah saja. Saya katanya Baca tiga-tiga lah. Baca lillahi ma'afis samawati wa ma'afil abdi. terus sampai kepada konsumna ala qamil kafiri. Masing-masing ada kelebihan. Ada satu hadisnya. Nabi kata. Barang siapa yang baca. Dah baca dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah ni. Surah Al-Baqarah ni. Surah Al -Baqarah ni aman daripada gangguan syaitan aman daripada segala penyakit aman macam-macam lagi lah banyak faedahnya banyak faedahnya jadi kita kita tak sekiralah aman kata amannya kita kiranya ibadat kita baca baca jangan pula jangan kita baca ni kita nak turun darah darah tinggi baca kata orang tinggi baca-baca tak turun juga darah tak jadi apa tak jadi apa. Ini salah lah. Salah lah bila dah target kat situ. Kita kena ingat kita ni milik Allah. Milik Allah. Lillahi ma'afil samawati wa ma'afil ardi. Baca dia tak turun juga. No? Macam mana ayat dia kita sendiri. Dia puhak dia juga. Dia dia kontrol. Tuhan dia kontrol. Ayat ni ayat Tuhan. Kita sendiri pun kepunyaan Tuhan juga. Dia yang jaga. Jadi bila dia jaga. Macam kita jaga jaga minyak kereta kita lah. Kita tak tekan dia laju. Dan kita tak tekan minyak. Dia tak pergi. Jadi kita pentingnya kita baca soalnya soalnya ada kesan kata ada kesan itu tidak jadi masalah salah sebenarnya orang ramai kita dengar orangnya dia baca dengan tujuan-tujuan tertentu tujuan mana baca surah waqi'ah minta supaya murah rezeki baca dia tetap, tiap malam tiap malam kebetulan murah rezeki sungguh ada seorang sahabat kita lama dah dia datang jumpa saya saya pun lupa dulu di masjid salah sebuah masjid saya baca kitab Al-Azkar adalah dalam ayat dalam kitab tu dalam kitab tu doa murah rezeki rezeki saya pun tak baca tak baca dia kata dia baca dia baca dia baca Allahnya mari rezeki ustaz dia katanya ha dia baca buku mari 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 ha, ustaz aja tu lah ustaz aja mak saya aja ke dia ni dia kaya semulalah kaya semulalah ah oh, mana anda baca Anak tu ingat, eh, anak yang tak baca tu. Dia baca dia jadi kaya. Kaya. Dia kata tak tinggal lah sebab sekarang ni pun. Kata mahadat lah tu tu. Dia cakap kepada saya. Saya. Konsepnya, konsepnya. Kalau saya baca pun tidak mesti jadi belajar macam dia. Boleh jadi kaya, boleh jadi tak kaya. Jadi tidaklah target kita yang baca tu mesti kaya tidak. Pentingnya, pentingnya mahulah kita baca atas sifat kita sebagai seorang hamba yang memerlukan kepada rahmat Allah SWT. Jadi antara dua, antara doa, antara, antara ayat yang Nabi ajar dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah ini, faedahnya sangat besar, sangat besar antaranya seorang itu terlepas daripada gangguan syaitan. Gangguan syaitan. Begitulah. Dan gangguan syaitan yang antaranya Nabi kata laa yastati'uhal batalah, dia tidak akan terkena buatan orang syih, tak akan terkena syih dia dia baca ayat ni. Baik. <tuh> Kita baca daripada ayat yang ketiga ayat tiga sebelum akhir lagi lillahi ma fis samawati. Sahabat Nabi bila dia baca, bila dia baca, kemudian turun ayat pula, ayat mana? Ayat la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Kemudian yang menunjukkan bahawa Allah tidak membebankan seseorang melainkan setakat yang dia upaya sahaja. Sesuatu yang tidak diupaya, tidak upaya seperti seperti lintasan hati, seperti bisikkan hati ini kita tidak ada upaya sebenarnya untuk nak dan ambil nak buang tak boleh. Oleh kerana itu, oleh kerana itu hadis menyatakan tidak ada dosa pahala padanya. Tidak ada dosa. Pahala. Sebelum daripada dia bercakap dan sebelum daripada dia buat apa yang terlintas pada hatinya, innallaha tajawaza an ummati. Allah Subhanahu wa taala memaafkan daripada umatku selama uh, perkara yang terlintas pada hatinya selama dia tidak beramal dan tidak bercakap tahu itu Tuh, Tuhan maafkan kemudiannya ayat ni setengah ulama menyatakan mansuh mansuh dinasahkan dinasahkan artinya hadis yang ayat yang menyatakan lintasan hati itu terkena dosa dan pahala ayat ini diamalkan untuk satu ketika saja selepas daripada itu dimansuhkan Ayat yang nasih yang menasahkannya Ayat la yang kita akan datang ini Jadi legalah para sahabat Legalah bila ayat ini diturunkan Ayat ini diturunkan yang ini ayat yang menasahkan Mereka pun senang hatilah Kerana mereka hidup harian ini ada Macam-macam cerita -macam dalam hati ini ada perkara baik, ada perkara tak baik yang sangat mereka takuti ayat perkara-perkara eh, yang buruk yang terlintas pada hati mereka. Fayaufiru lima yasha, wayu azibu lima yasha. Fayaufiru lima yasha. Lalu Allah mengampunkan kepada sesiapa yang dikehendaki. Bila Allah Subhanahu Wa Taala dihitung juga kalau yang terlintas dalam hati, diampunnya sesiapa yang dikehendaki dan dia tak ampun sesiapa yang dikehendaki. Dikenakan seksa. Jadi terserahlah kepada keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allah amat berkuasa di atas setiap sesuatu. Di atas sesuatu antaranya untuk menyaksa dan untuk memberi pahala. Untuk mengenakan balasan surga atau balasan raka. Itu hak Allah subhanahu wa ta'ala semuanya. Ayat ni kita sebutkan tadi nasah. Sesetengah ulama berpendapat. Antaranya Imam Ali. Imam Ali dan lain-lain lagi lah. Ar-Rabi' dan banyak lagi nama-nama mereka. Tapi sebenarnya sebenarnya ayat ni bertentangan dengan hadis. Hadis menyatakan Allah memaafkan innallaha tajawaza an ummati. Allah memaafkan daripada hamba-Ku apa yang terlintas pada hatinya. Jadi bila hadis itu menyatakan Allah memaafkan Nabi SAW mentafsirkan ayat ni. Bila Nabi tafsir bagaimana? Nabi tafsir Allah maafkan. Jadi bila Allah memaafkan maknanya yuhasibkum billah Allah menghitungkan bukan menghitung dosa sapahala dia hitung perkara-perkara yang patutnya diberi kemudahan kepada umat ini yuhasibkum Allah kira tidak bermakna Allah menentukan syurga neraka meletakkan dosa pahala tidak maknanya begitu mengapa kerana nabi menyatakan Allah maaf bila Allah maaf maknanya yuhasibkum tidak bermakna Allah mengenakan tindakan kepada orang-orang yang terlintas pada hatinya amalan-amalan yang buruk. Fa liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Subhanahu wa ta'ala Maha kuasa di atas sesuatu. Di atas kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala ialah memberi kemaafan kepada orang yang tidak maaf. Orang yang tidak maaf oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kita yakin iaitu mereka yang bertaubat. Orang yang merasa tidak merasa kecil atas dosa yang dilakukan olehnya. Bagi mereka yang tidak bertaubat dan mereka yang merasakan dosa walaupun besar tapi merasakan kecil dibuat main-main saja dengan dosa, Orang oh, ni, orang oh, ni sebenarnya, sebenarnya tidak ada alasan mengapa Allah Subhanahu Wa Taala harus maafkan terhadapnya sedangkan dia tidak berminat kepada kemaafan Allah. Dalilnya dia memandang kecil kau itu. Oleh yang demikian, taubat, istighfar dan memohon kepada Allah supaya diampuni dosa sangat penting dalam kehidupan manusia. Oleh kerana itu, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyatakan aku beristighfar kepada Allah 100 kali setiap hari. 100 kali, mi'atamr lati. 100 kali. Aisyah kata kamu tak ada dosa bukan? Kamu tak ada dosa istighfar. Buat apa sampai 100 kali nak? Aku pun tak apa 2 kali sehari. Istighfar lebih kurang begitu je. Nabi kata, "Af ya Aisyah wa ya Aisyah, afala uhibbu an akuna 'abdan syakura?" Tak sukakah aku mahukan, mahu jadi seorang hamba Allah yang bersyukur kepada Allah? Istighfar bukan makna kepada dosa. Kalau tak ada dosa pun, sepatutnya seorang itu bersyukur kepada Allah dengan mengucap istighfar. Begitulah kedudukan istighfar. Dan begitulah ayat ini menyatakan kepada kita. Bahawa kepada kita bahawa manusia ini manusia ini tidak ada tidak besar sebenarnya berbanding dengan makhluk-makhluk yang ada dalam langit dan bumi ini. Dalilnya tak besar, tak sebut pun manusia dalam ayat ini. Apabila disebutkan semuanya kuasa Allah, dia sebut masuk langit dan bumi dan barang yang ada di dalamnya. Kepunyaan Allah, manusia, manusia tak sebut. Kemudian seterusnya Amin. rasul lumma unzila wa